Hi guys, okay, dalam video ni saya nak tunjukkan kepada korang cara macam mana korang nak dapat mnemonic phrase korang. Okay, sebelum korang update ataupun korang nak buka di wallet yang lain, korang kena ada mnemonic ni. Dan daripada awal lagi, bila saya suruh korang install wallet, saya suruh korang savekan benda tu. Jadi korang pastikan korang save. Tapi just in case korang tak save, sebab tu saya buat video ni. Tapi dia hanya boleh buka bila korang masih ada lagi apps ni. Kalau korang dah tak ada apps ni, korang dah delete dan korang tak save langsung benda tu, memang korang tak ada jalan lain yang korang nak boleh buka wallet korang ni di phone yang lain, di phone yang sama ataupun di mana-mana. Okey, jadi pastikan simpan. Tapi kalau korang masih ada lagi, korang boleh guna step ni. Kalau korang tak simpan mnemonic tu hari tu, okey, korang tekan butang setting di atas. Korang berada di home sekarang ni, home. Tekan setting di atas, okey. Korang tekan identity, korang pilih wallet mana yang korang nak dapatkan benda tu, okey. Ni wallet ni yang saya tak guna, sebab tu yang saya nak tunjukkan kepada korang, okey. So kita tekan dekat sini, alright. Lepas tu kita tekan 3 button di sini ni, 3 butang ni, okey. Dia akan buka, kita tekan backup now, okey. So bila dah tekan backup now, kita perlu masukkan password, okey. Kalau korang lupa password pun satu lagi masalah. Jadi jangan lupa password. Okay, tekan sure. Lepas tu tekan understood. Dan di sini adalah mnemonic yang korang kena simpan. Dia ada 12 ni. Korang boleh tulis satu persatu. Korang boleh screenshot. Korang simpanlah di dalam cloud, di mana tempat yang selamat. Pastikan ia selamat. Sebab kalau orang curi apa sahaja aset yang ada dalam ni, mereka boleh ambil nanti. Okay. So itu sahaja yang saya nak sharekan kepada korang. Jumpa di video-video yang lain.